Kameraku cerah bersih. Bosku mau kemana? Sini Min, cantik. Kenapa kayak ini anak? Nanti jatuh he. Jam berapa nih Pak? 3:30. Kita aja dikepergi sama tante. Video ini. Sini Mi, kita turun. Nanti kok jatuh. Jangan kau lari. Di sana pergi, lewat sini. Lewat mana? Oh iya. Atar kah, hei. Ambil. Sini, nak, sini. Kasihan anakku. Nanti dia jatuh, eh.